Penduduk Dungun kini mampu menarik nafas lega apabila projek pembinaan bangunan baru Hospital Dungun bernilai RM118 juta ringgit dijangka siap Ogos ini. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur Kemudahan Awam, Utiliti dan Teknologi Hijau Negeri Dr. Mamat Putih berkata, pembinaan hospital berkenaan kini berada pada tahap 70%. Kontraktor daripada Nukima Sendirian Berhad telah menyiapkan sekitar 70% daripada pembangunan ini dan dijangka insyaAllah siap pada bulan 8 dan sekiranya ada apa-apa hal-hal lain mungkin dipanjangkan ke Februari tahun 2020. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan kerja ke projek pembinaan Hospital Dungun, Dungun. Turut serta Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sura Wan Hapandi Wan Nik, Dr. Mamat berkata Hospital Dungun yang baru itu dibina atas tanah seluas 6.13 hektar dengan kapasiti 110 buah katil yang dilengkapi kemudahan termasuk wad pesakit, wad bersalin, dewan bedah serta perkhidmatan doktor pakar.